Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Selamat malam kepada semua. Cuaca pada ketika ini begitu, bagi saya walaupun cerah pada waktu siang, tidak hujan, tetapi begitu sejuk, mengingatkan saya pada satu kisah yang saya alami sendiri. Pada satu ketika di sebuah hotel, seorang kawan saya yang juga merupakan pegawai tinggi kerajaan, masih lagi bertugas di Putrajaya, telah datang kepada saya. Pada ketika itu kami berkursus di sebuah hotel di Negeri Sembilan. Beliau datang kepada saya, "Fauzi, saya ada satu masalah besar. Masalah saya ni, saya rasa saya tak tahu siapa yang boleh saya adukan. Saya harap Fauzi boleh bantu saya. Masalah saya ialah malam tadi saya dapat panggilan daripada isteri saya. Isteri saya sekarang di Sabah. Panggilan yang menyatakan bahawa beliau telah menerima satu MMS, pesanan ringkas berbentuk gambar, daripada anaknya yang berumur pada ketika itu 3 tahun setengah. Pada gambar itu terdapat gambar yang ditangkap secara rambang, secara rawak, berlatar belakangkan ruang tamu rumahnya. Tidak nampak apa-apa kecuali sebahagian rumah itu agak gelap dan sebahagian di tempat yang cerah. Di tempat yang gelap itu rupa-rupanya saudara terpacul satu gambar, suatu objek yang berbentuk seorang wanita yang berambut panjang, berbaju putih, matanya dikelilingi oleh warna hitam di sekeliling mata, di alis matanya. Nampak seperti wanita cantik tetapi sangat menggerunkan. Guna intonasi suara. Begitu, pada ketika itu saya melihat gambar yang telah ditunjukkan oleh beliau kepada saya. Saya terkejut. Ketika itu hati saya terimbas pada satu kisah lagi yang telah dialami oleh seorang kawan saya yang melalui sebuah lebuh raya yang terkenal di Malaysia ini. Pada ketika itu beliau melalui lebuh raya ini untuk balik ke kampung bersama 3 orang rakan yang lain, seorang lelaki dan 2 orang perempuan. Bersamanya adalah 4 orang. Pada ketika itu, dalam kegelapan malam, beliau balik pada waktu malam. Dalam kegelapan malam itu, beliau begitu bersahaja. Mereka berseronok nak balik kampung. Tidak terlintas di hati mereka untuk berasa gusar, berasa bimbang. Walaupun lebuh raya karak pada ketika itu tidaklah segah pada masa sekarang. Pada ketika itu dalam tahun 80-an, beliau telah, dalam perjalanan itu beliau telah tiba-tiba sahaja di kilometer lebih kurang sebelum sampai ke Lancang daripada Gombak, terimbas satu lembaga yang melintas dalam keadaan serba putih. Tidak nampak cahaya, tidak nampak sebarang wajah yang begitu jelas, tetapi apa yang dapat dilihat adalah imbasan sahaja. Pada ketika itu kereta mereka seakan-akan hampir tercampak ke lorong yang bersebelahan. Namun nasib mereka baik, mereka tidak mendapat apa-apa kecederaan, tetapi kereta mereka hampir-hampir sahaja terbabas ke pembahagi jalan. Pada ketika itu, kembali semula kepada kisah saya yang pertama tadi, kawan saya tadi, dia menyatakan bahawa tolong jangan,
tolong rahsiakan kisah ini pada sesiapa. Gambar ini saya MMS-kan pada Fauzi untuk Fauzi tengok adakah gambar ini benar ataupun tidak. Adakah gambar ini hanya misteri ataupun permainan anak-anak? Pada saya pada ketika itu tidak terdetik langsung untuk menyatakan itu adalah gimmick ataupun sebarang aplikasi daripada smartphone, phone pintar yang ada sekarang. Jadi saya telah memanjangkan gambar itu kepada kawan saya yang juga seorang pengamal perubatan Islam. Beliau menyatakan pada saya bahawa gambar ini seakan-akan seperti superimpose. Tetapi beliau menyatakan pada saya lagi bahawa tidak mustahil perkara ini terjadi memandangkan rumah ini merupakan rumah yang sebelum ini kita tidak tahu siapakah dan bagaimanakah amalan hidup, cara hidup orang yang sebelum ini. Jadi tidak mustahil makhluk-makhluk ini boleh datang untuk sekadar mengganggu kehidupan rumah tangga keluarga kita. Jadi beliau mengatakan bahawa sebagai contoh, Ustaz Harudin pernah menyatakan bahawa, pernah menceritakan di Sabah pada ketika beliau cuba untuk menyembuhkan seorang yang terkena histeria, gangguan makhluk halus ini. Ada seorang anak buah Dr. Harudin telah menangkap gambar menggunakan gambar kamera DSLR. Kamera yang menggunakan kamera, bukan kamera digital, kamera DSLR. Dan beliau berjaya menangkap gambar itu. Walau bagaimanapun, makhluk itu telah dengan sewenang-wenangnya telah melanggar kamera itu. Tangan itu kan selalu bila. Telah melanggar kamera itu, menyebabkan lens dia pecah, menyebabkan kanta kamera itu pecah. Walau bagaimanapun, memorinya berjaya diselamatkan, dapat diselamatkan dan melihat memang wujud makhluk itu dalam bentuk yang kita tidak pernah lihat di mana-mana tempat. Juga sahabat saya yang seorang ustaz ini telah menasihatkan kepada saya dan juga kepada rakan saya tadi supaya beliau segera untuk memperbanyakkan amalan di dalam rumah seperti membaca Al-Quran dan kalau boleh solat di awal waktu. Pada ketika itu saya juga terkesima mendengar nasihat daripada ustaz ini. Saya juga kadang-kadang selalu juga tidak menepati waktu solat, melengah-lengahkan waktu solat, selagi ada kerja kita lengah. Jadi akhirnya saya telah beritahu pada sahabat saya ini supaya beliau memperbanyakkan amal apa yang sepatutnya. Dan pada ketika itu saya nasihatkan beliau supaya tidak terlalu memikirkan sangat perkara ini kerana perkara ini boleh menjadi satu perkara yang boleh menghantui pemikiran beliau dan isteri beliau. Dan akhirnya beliau pulang ke rumah dan beliau mula untuk mengubah kehidupan beliau sekeluarga. Dan akhirnya alhamdulillah pada ketika ini saya rasa beliau sudah pun pulih, keluarga beliau sudah pun pulih. Dan satu perkara yang saya ingin kongsikan dengan anda pada ketika ini ialah semalam saya cuba untuk meninjau surf melalui smartphone isteri saya buatan Samsung. Dan saya bertanya pada anak saya, saya cuba tangkap gambar kemudian boleh tak background dia, latar belakang yang berbeza. Jadi saya pun anak saya yang berumur dalam 6 tahun kata, ini baba buat macam ni. Lepas tu baba nak tengok tak hantu. Terdetik di hati dia, baba nak tengok tak hantu. Dia pun tekan ghost, aplikasi ghost. Kemudian bila dia tekan aplikasi ghost, dia tangkap gambar saya. Di belakangnya terpacul objek yang sama dengan apa yang saya telah lihat pada gambar rakan saya itu. Maka jelaslah kepada saya bahawa
sebenarnya gambar ini buatan superimpose yang boleh diubah-ubah. Walau bagaimanapun saudara-saudari yang saya hormati sekalian, sama-sama untuk kita merenung diri kita. Pesanan saya ialah supaya kita, walaupun gambar ini adalah gambar superimpos, tapi boleh jadi ia akan menjadi benar sekiranya kita banyak terlalai dalam kehidupan kita, meninggalkan ajaran-ajaran agama kita. Jadi kita sebaik-baiknya kita memperbaiki diri kita. InsyaAllah makhluk yang sentiasa menunggu peluang ini akan tertutup pintunya untuk mengganggu kita dan keluarga kita. InsyaAllah. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.